Lu orang kalau cegu mesti mah kasih tahu bapa ama. Yuran kita boleh bayar. Saya cakap 5 hari bulan saya boleh bayar. Seorang lelaki hilang sabar apabila salah seorang cikgu bertindak mukul anaknya tanpa bincang dengan ibu bapa terlebih dahulu. Kejadian di salah sebuah sekolah jenis kebangsaan Cina itu berlaku selepas murid tersebut dikatakan lewat membayar yuan sekolah. Sebaik sahaja anak yang mengadu telah dipukul oleh cikgu, si bapa akhirnya tampil bersemuka dengan pihak sekolah kerana menganggap tindakan cikgu tersebut jelas tidak profesional. Apa yang menjadi persoalan? Semenjak bila wujud undang-undang yang membenarkan cikgu memukul muridnya jika terlewat membayar yuran sekolah? Mana cakap, lu orang berani-berani boleh hantar semuanya anak kah? Saya angkat sekarang video. Saya angkat video. Lu orang kalau cikgu mesti mah kasih tahu bapa, ama. Pandai pada lu orang boleh hantar anak kah? Kalau diorang suruh kasih tahu saya mari tanya, lu orang cakap semalam, bukan semalam, dulu malam itu cakap hantam. Yuran kita boleh bayar. Saya cakap 5 hari bulan saya boleh bayar. Betul ke? Ini guru besar, ini cikgu.